Marah-marah kereta dah nak mula ya. Ambil spark ya awak. So sejak aku akan send you. Oh sorry sorry. Lupa. Atas rekod bro. Saya kita asyik pergi EB ya. Tak apa biar. Diorang gimmick tag ya. Ya tu tengok orang tapi dulu. Okay faham. One enemy remaining. Easy. Nice. Oh, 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 oh. Gadget. Oh, no, man. Oh, tu. Yeah. Dah lah, aku rasa ni cukup lah, Arif, Dengkur. Dah berhenti rekod lah. FPS aku dulu.